Menyemai semangat kesukarelawan dalam kalangan belia menjadi asas pergerakan Bulan Sabit Merah Malaysia BSMM. Bagi menggalak aktiviti BSMM, Timbalan Menteri Kewangan Dato' Amiruddin Hamzah tampil menyumbang sebuah ambulans bagi kegunaan BSMM daerah Kubang Pasu. Lengkap dengan kemudahan bantuan awal dan kecemasan kesihatan, ia dilihat sebagai nilai tambah kepada kemudahan sedia ada yang ditawarkan jabatan dan agensi kerajaan sedia ada. Ambulans itu disampaikan oleh Dato' Amiruddin kepada pengerusi BSMM Tan Sri Tunku Putri Intan Syafinas Sultan Abdul Halim Muazzam Shah di Jitra Kedah semalam. Semangat ini yang perlu kita terapkan di kalangan anak muda, semangat kesukarelawanan ini, maka saya dipanggil untuk berusaha untuk, dan alhamdulillah dapat kita berikan. Dan disebut tadi bagaimana ambulans yang sedia ada yang telah berkhidmat ini telah memberikan perkhidmatan yang cukup baik kepada rakyat, dan saya kira selepas ini kita boleh berusaha pula lah dengan pihak-pihak korporat ya, sebagai CSR mereka. Pada majlis itu, Tan Sri Tunku Putri Intan Syafinas turut berkenan melancarkan program sukarelawan berbasikal atau Volunteers on Wheels yang menggerak sukarelawan ke peringkat akar umbi. Ini adalah satu program yang diinisiatif bukan sahaja di Malaysia tetapi di antara golongan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah sedunia. So it is a global initiative to encourage volunteerism through active and localization ataupun turun ke akar umbi menggunakan basikal untuk mempromosikan perkhidmatan kecemasan ataupun first aid. Pasukan sukarelawan berbasikal ini akan digerakkan di seluruh negara. Untuk rekod, BSMM yang ditubuhkan sejak 7 dekad lalu menghimpunkan keahlian seramai 300,000 orang.